Okay, fine. Sini juga aku, aku mau invo, ya. Aku sih tahu pula. Oh. Awang dia. But, okay. Janganlah push that ya, lawak. Eh. Oi, babi eh. Eh, semua dah masuk ya. Dapat nenen. Spike down A. Lalu. Oh my god, what the fuck? Enemy removed. Last player standing. Banyak pula hampir. I go belakang kau. Go belakang kau. One enemy remaining. Four down. Kini yang tanik. Thirty seconds left. Everyone just learned what I already knew. You're wild, say.